أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من قولي رب زدنا علما اللهم وفقنا في Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka hakim. Alhamdulillah rabbil alamin. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabat-sahabat semua dan juga ustaz yang dihormati. Uh, insyaallah pagi ini kita akan sambung pada sesi seterusnya pada ayat ke-42 dan seterusnya lah ya so, seperti yang uh, saya ikut uh, recording lah kita sudah dapat hadirkan tuan. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya kak. Okey, sihat ustaz? الحمد لله نتمنى لك أوكي الحمد لله الحمد الذي بنعمته تتم الصلاة الحمد لله أوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد Muslimin dan Muslimat, warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada pagi ini seperti yang kita rancangkan dalam kita kesibukan banyak perkara yang kita ingin lakukan, Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi memberikan kepada kita ruang dan peluang untuk kita sama-sama memahami. Kalam Allah, memahami ayat-ayat Al-Quranul Karim yang terkandung di dalam Suratul Al-Muminun. Semoga uh, pengisian kita buat siri yang ke-13 pada pagi ini uh, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada permulaannya sehinggalah kepada penghujungnya. Semoga Allah sentiasa melapangkan dada kita, mempermudahkan urusan kita sentiasa Allah menghapuskan dosa-dosa kita, Allah menerangkan hati-hati kita dengan rahmatnya, dengan ayat-ayat Al-Quran Dhu'l-Karim. Uh, pada minggu, dua minggu lepas, nah, sebab minggu lepas kita, saya tidak dapat bersiaran. Pada dua minggu lepas, iaitu pada siri yang ke-12, okay, kita telah sama-sama uh, membincangkan ayat nombor 31 sehingga ayat nombor 41. Jadi kalau sesiapa yang ada nota, boleh rujuk pada muka surat yang kedua ada uh, terdapatnya uh, diagrams yang uh, mengandungi maklumat tentang uh, ada lebih kurang ada dalam lima kisah. Ya, ada lima kisah satu, dua, tiga, empat, lima. Ada lima kisah, ada lima cerita yang dikaitkan dengan kisah para Nabi alaihi salatu wassalam yang Allah letakkan di dalam suratul mu'minun bermula ayat 23 sehingga ayat nombor 56. Yang lima kisah tersebut, Alhamdulillah berdasarkan siri yang ke-12. Dua minggu yang lalu kita telah selesai membincangkan kisah Nabi Allah Hud ataupun kisah Nabi Allah Saleh alaihi wassalatu wassalam. Ah ha, kenapa kita katakan ada dua nabi? Kerana ayat 31 sehingga 41 ini para uh, ulama ah uh, mufassir para ulama tafsir berbeza pandangan dalam menentukan ayat 31 dan 41 ni kisah nabi apa ada yang kata berkaitan dengan kisah nabi Allah Hud alaihi salam ada yang mengatakan ia adalah kisah nabi Allah Saleh alaihi wassalatu wassalam sebab tu kita letakkan dua-dua nama tersebut jadi pada pagi ini kita nak bincang tentang kisah siapa. Okey, kita tengok di dalam nota yang dipaparkan di Zoom. Tuan-tuan dan puan-puan ataupun yang melihat di FB Akademi Tadabbur, tuan-tuan lihat pada muka surat yang ketujuh. Ya, pada muka surat yang ketujuh dalam bulatan berwarna merah itu kita akan masuk kisah yang ketiga pada pagi ini iaitu kisah umat-umat yang lain. Kisah umat-umat yang lain. Kenapa kita kata umat-umat? Nanti kita akan jumpa di dalam kumpulan ayat. Eh, ayat 42 sehingga ayat nombor 44. Maknanya ayat 42, 43, 44. Ada tiga ayat je. Ada tiga ayat sahaja yang ada Berkaitan dengan kisah yang ketiga Cerita yang ketiga ha, Jadi tuan-tuan kena nomborkanlah kisah-kisah itu Dan, Jadi saya, saya dah letak dekat nota tu Bulatan warna merah tu Maknanya yang itu yang kita nak bincangkan terlebih dahulu Pada pagi ini ha, Dia ada tiga ayat Okey Cuba kita sebelum kita pergi kepada ayat 42, 43, 44. Cuba kita perhatikan ya cara Allah Subhanahu Wa Taala dalam menyampaikan cerita. Okey, maksud saya adalah kalau kita tengok lima kisah daripada ayat 23 sampai 56 tu kan. Okey, kita tengok ya. Okey. Kita dapati ada dua cara Allah Taala menyampaikan penceritaan di dalam al-Quran. Cara pertama Allah menyampaikan cerita dengan panjang lebar. Ha, maknanya ayatnya banyak. Ha, ceritanya panjang. Cara yang kedua Allah menggunakan kaedah cerita ringkas je kita mungkin tak perasan bentuk itu tapi Allah Taala yang maha bijaksana apabila dia apabila Allah Taala bentangkan cerita kita tengok eh sebab kalau kita tengok ayat 42 sampai 44 ni tiga ayat je betul tak apa beza dengan uh, kisah 31 sampai 41 ya eh, banyak ayat dekat 10 ayat betul tu waktu kita baca kisah Nabi Nuh ada berapa ayat lebih kurang dalam 8 ayat kan Ha, berbeza dengan ayat 42, 44. Ha, kalau kita baca kisah kelima Nabi Isa, satu ayat je. Kenapa jadi macam tu? Ha, ini dia panggil kaedah. Kadang-kadang Allah menggunakan pendekatan Memperincikan kan. Ha, Kadang-kadang Allah menggunakan pendekatan cerita secara ringkas saja. Ha, itulah kita kena belajar dari Allah. Subhanahu wa ta'ala. Ada masa kita kena ulas panjang. Ada masa kita ulas pendek. Ha, tetapi mesti ada sebab. Ha, kenapa panjang, kenapa pendek. Okey. Tetapi masih ingat, kita ambil berapa minggu kan untuk menghabiskan kisah Nabi Allah Nuh. No. Betul tak? Kan? Ditakdirkan oleh Allah. Dua, tiga hari ini kita diuji dengan apa? kita diuji dengan ban panci. Kan? Ha. Jadi kita yang dah lalu kisah Nabi Allah Nuh ni, kita cerita sampai saya rasa dekat 3 hingga 4 minggu. Ha, maksudnya dia, kan? ha, tiga sampai ada sampai empat siri. Kita cerita habis kisah Nabi Nuh dalam Quran tu kan. Punya panjang. Jadi apabila berlakunya hujan yang sangat lebat, tidak berhenti-henti. kan Kita dapati hmm. uh, air naik tinggi kan ha kita yang baca kisah Nabi Nuh kita teringat kisah Nabi Nuh ha kita belajar kan ha bagaimana Allah Taala perintah air di air di hujan turun buka semua pintu-pintu langit air dekat bumi keluar ha itulah yang kita telah pelajari ha pentingnya ilmu ni jadi kita akan ingat balik kisah Nabi Allah Nuh bagaimana pada ayat 23 sampai ayat nombor 30. Okey, tak apa. Sekarang, kita nak masuk ayat 42 sampai 44. Okey, ini tujuan kita. Ini hala tujuh kita, apa kita nak belajar pada siri ke-13 ni. Kemudian, insyaAllah nanti kita akan masuk kepada kisah Nabi Allah Musa dengan kisah Nabi Allah Harun. Ha, cuma notanya, saya minta, sekejap, saya ambil dekat telegram. Uh, saya minta tuan-tuan ambil nota tu di dalam link telegram sekejap ya eh. saya tengokkan mana nota dia sekejap ada saya dah siapkan pagi tadi uh, saya sempat siap sebenarnya pada pagi tadi uh, kita tengok nota suratul al-mu'minun okay, saya akan letakkan uh, di FB saya akan letak di bahagian komen izinkan saya letak dekat FB sekejap ya eh dekat ruangan komen untuk nota rujukan pada pagi ni dan di uh, te, uh, di zoom saya uh, letakkan di ruangan chat. Okey tolong ambil nota untuk siri ke-13 itu kita nak ambil nota kisah tentang, sekejap ya. Macam mana saya ni sekejap izin ke sekejap ya. Alright. Okay. Kenapa saya pergi ke? Okay, tu tak nampak tak nota saya papar? Nampak kan? Nampak ya? Nampak Ustaz Okay, suara saya dapat didengari dengan baik kan? Dengar Ustaz Alhamdulillah. Jika. Alhamdulillah syukur. Okay. Ada tak nota yang baru tentang ayat 45 hingga 49? Cuba tengok dekat ada, Google ada. Drive tu. Ah, okay. Kalau dah ada tu Alhamdulillah lah dah masuk lah Sebab yang menguruskan nota-nota ini adalah isteri ya. Dia uh, dia dia bekerja Jadi Alhamdulillah dia perasan saya hantar WhatsApp tu Suruh masukkan nota okay. Sebab dia yang memegang kunci link Google Drive tu <laughs> Okey, jadi kita tengok dekat sini Okey, ada kisah Nabi Musa eh. Okey, jadi kita akan belajar dua kisah insya-Allah pada pagi ini. Insya-Allah kita sasarkan kita nak belajar dua kisah. Okey, kisah umat-umat yang lain, kemudian baru kita masuk kisah Nabi Musa dengan kisah Nabi Harun alaihi musallatu wasallam. Baik, kita terus pergi kepada ayat 42 untuk kisah para rasul dan kaum mereka. Okey, jadi kita tengok dekat sini. Okey, eh. Okey. Keterangan ayat nombor 42. Okey, kita baca dulu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Thumma ansya'na min ba'dihim khurunan akhrin. Okey, ayat 42 ni kalau kita baca Allah Taala menyebutkan thumma kemu Kemudian, okey. Kemudian al-sha'na kami ciptakan, kami jadikan mimba dihim sesudah ataupun selepas mereka. Okey. Ayat ni kita jumpa perkataan selepas mereka. Okey. Mereka di sini merujuk kepada umat mana? Mereka dihim, mim dihim. sesudah mereka ayat 42 ni merujuk kepada umat apa? Siapa nama umat itu? Umat Nabi Nuh dan juga Nabi Hud ke? Ya. Yeah. Uh, jadakillahu khairah. Maksudnya, oh, sesudah mereka tu yang ni lah yang kita dah belajar maksudnya Allah Taala nak bagi tahu selepas kisah umat Nabi Nuh selepas kisah umat Nabi Hud ataupun Nabi Saleh alaihi wassalatu wassalam Allah wujudkan umat umat yang lain kenapa kita kata umat umat kerana perkataan huru nan Ha, kurunan maknanya kurun, kurun. Maknanya umat, umat akhorin yang lain. Okey, jelas dekat sini. Okey, maknanya selepas Allah Ta'ala menyebutkan tentang kisah Nabi Nuh dengan kaumnya. Dan kita tahu kaum Nabi Nuh telah dibinasakan oleh Allah melainkan yang sedikit saja yang beriman kepada Nabi Nuh. Begitu juga kaum Nabi Allah Hud atau kaum Nabi Allah Saleh alaihi bussalatu wassalam pun dimusnahkan oleh Allahuazza wa wajalla kemudian Allah cipta pula Allah wujudkan pula kaum-kaum ataupun umat-umat yang lain. Okey. Ibnu Kathir ketika mentafsirkan ayat 42 ni dia kata umat-umat dan juga pelbagai jenis makhluk yang lain lah. Okey, kita baca satu lagi tafsir. Okey. Satu lagi tafsir, tafsir tu namanya adalah Al-Aisar. ini nama pendek dia. Tafsir Al-Aisar. Ha, ada satu kitab tafsir yang contemporary, namanya Al-Aisar. Ha, dah ada terjemahan pun tujuh jilid ha, dalam bahasa Indonesia. Tak silap saya penerbit dia adalah Darussunnah. Ha, penerbit yang menterjemahkan tafsir Al-Aisar yang dikarang oleh Syekh. Abu Bakar Jabir Al-Jadairi Rahimahullah. Tafsir ni kalau siapa boleh miliki sangat baik kerana dalam tafsir ini setelah menyebut ayat-ayat-ayat akan disenaraikan. Akan disenaraikan pengajaran satu, pengajaran dua, pengajaran tiga. Dia akan senaraikan pengajaran dia panggil Hidayatul Ayat. Sangat bagus tafsir itu. Sebab tidak semua kitab tafsir dia akan senaraikan pengajaran dia apa, teladan dia apa. Tak ada. Tak semua. Ha, tapi dalam tafsir Al-Aisar, okay, dia akan menyenaraikan. Dan saya dah ada dan saya dah siapkan uh, 30 juzuk semua pengajaran dalam tafsir Al-Aisar. Cuma nak tunggu diedit je lagi. Uh, nak dapatkan waktu nak men menambah baik 30 juzuk pengajaran tafsir Al-Aisa ni yang belum lagi uh, dapat saya aturkan dengan baik. Okey, okay, dalam tafsir tu, dijelaskan apa makna umat-umat yang lain tu. Okey, maksudnya kami iaitu Allah adakan setelah kehancuran kaum ak. Ha maknanya kalau ikut tafsir al-aisar umat yang sebelum ni dimasukkan kaum atlah iaitu kaum nabi Allah Hud okey iaitu umat-umat lain siapa dia umat-umat lain dia kata macam umat uh, Nabi Saleh Nabi Ibrahim nabi bukan Hud ni ni kalau boleh padam bukan Hud ini adalah lut nabi Lut dan kaum nabi Allah Syu Shu'ib alaihi musallatu wasallam. Dia buat dia, dia bagi contoh lah. Okay. Cuma saya minta tuan-tuan dan puan-puan tambah ya. Eh. saya minta tuan-tuan dan puan-puan buat penambahan uh, maklumat. Okay. Kaum dekat sini umat-umat ni siapa? Macam mana kita nak tahu umat apa? Maksudnya bukan satu kaum bukan satu kaum bagi satu nabi tak. Maknanya banyak nabi, banyak rasul. Ah tapi Rasul apa? Okey. Cuba kita patah balik tengok dekat diagram tu so, muka surat nombor 7 tu. Okey tengok muka surat nombor 7 tu. Okey. Okey kalau kita tengok lepas kita habis belajar ayat 44 kita akan jumpa kisah nabi apa? Kisah nabi Musa dengan nabi Harun kan. Betul tak? Kisah nabi Musa dan nabi Harun. Okey. Sebelum kita baca ayat 42 dan 44 ni kita jumpa kisah apa? Kisah Nabi Hud atau kisah Nabi Allah Saleh kan? Bermakna umat-umat maknanya umat yang dalam ayat 42 44 ni jika kita tengok pada turutan ayat dia mesti umat yang antara antara Nabi Allah Hud atau Nabi Allah Saleh dan sebelum sampai kisah Nabi Allah Musa lah Faham tak maksud dia? Uh, makna dia, umat-umat lain tu umat Nabi apa? Al-Quran tidak menceritakan. Walaupun para ulama tafsir memberikan contoh-contoh. Uh, tapi kalau kita tengok pada susunan ayat, kita boleh dapati uh, kisah selepas ni kisah Nabi Musa dan Nabi Harun. Maknanya umat-umat yang lain ni mestilah umat-umat yang uh, tak taklah kita kata mesti Allah Ta'ala alam tetapi dari sudut ayat tu dia boleh dikaitkan tentulah umat sebelum Musa dan di antara maknanya selepas Nabi Allah Hud atau selepas Nabi Allah Saleh sehingga sebelum Nabi Allah Musa. Faham tak maksudnya? Jelaskan. Okey, umat apa? Okey. Seminta tuan-tuan perempuan catat. Okey. Uh, kalau kita merujuk ya yeah, uh, dalam uh, kitab Qasasul Qurani yang ditulis oleh uh, Syekh Salah Abdul Fattah Al-Khadidi hafizhuhullah taala alai okey tentuan tuliskan uh, susunan nabi-nabi tu. Tapi ini berdasarkan penulisan Syekh Solah lah. Okey, nabi-nabi tu apa? Okey. Kalau Okay kalau ikut Syekh Solah, selepas Hud, selepas Nabi Allah Hud dia kata adalah Nabi Allah Saleh. Okey, tulis, dia punya susunan dia. Okey. Selepas Nabi Allah Saleh ah ha, baru masuk kepada kisah nabi Allah Ibrahim. Ibrahim. Kalau sebut Ibrahim mesti naikkan kisah siapa sekali? Nabi apa? Ismail kan. Lepas tu mesti nabi apa satu lagi? Anak dia satu lagi, seorang lagi. Nabi Ishaq. Ah ha, Nabi Ishaq. Okey. Lepas kisah Nabi Allah Ismail, Nabi Allah Ishaq ada satu lagi nabi pada zaman Nabi Ibrahim, satu bash. Nabi apa? Nabi Lut. Uh, adalah kisah Nabi Allah Lut. Lut. Nabi Allah Lut. Okey. Hmm. Lepas kisah Nabi Allah Lut, dia dikaitkan dengan kisah Nabi Allah Shu'ib. Okey. Syuaib. Lepas kisah Nabi Allah Shu'ib, baru masuk kisah Nabi Allah Yaqub. Okay. nabi Allah Yaqub. Lepas Nabi Allah Yaqub, ha, Yaqub isi kait dengan kisah siapa? Kait dengan kisah siapa? Ha, ada zaman Nabi Allah Yusuf. Nabi Allah Yusuf masa tu dia berada di mana? Hidup Mesir. dia. Ya, yeah, dia ada berada di Mesir. Okey. Lepas kisah Nabi Yusuf, kisah Nabi apa? Ayub. Hmm, okey. Selepas Nabi Allah Yusuf dekat Mesir, siapa yang berada di Mesir selepas kisah Nabi Yusuf? Musa. Nabi Musa. Musa. Nabi Musa. Ya. Yeah. Yeah. Selepas Nabi Allah Yusuf tak lama kemudian Allah lahirkan Nabi Allah Musa. Ha, ini sampai dekat sini je saya bagi tahu. Sebab kita belajar sampai sini. Maksudnya ha, maksud dia kisah Nabi Allah Musa ni kita akan jumpa ayat dia sekejap lagi. Ha, maknanya umat-umat, maksudnya umat-umat kita baca dalam ayat tadi tu, ya kita tak kata secara muktamad Allah je yang maha mengetahui. Ha, kemungkinan, ha, kalau, kalau eh, kalau ayat yang sebelum ni kata Nabi Hud, tentulah Nabi Allah soleh, termasuk umat-umat tadi. Okay. Kita ambillah start pada Ibrahim lah. Ha, maksudnya umat-umat lain tu mungkin dia termasuk dalam umat Nabi Allah Ibrahim, Ismail, Ishaq, mungkin kisah Nabi Allah Lut, Nabi Allah Shu'ib, umat lain tu mungkin termasuk dalam kisah Nabi Yaqub ke, Nabi Yusuf ke. Ha, Wallahu ta'ala alam, secara muktamad kita tidak tahu. Allah dia maha mengetahui. tetapi Allah menyebut umat-umat. Ha, jelas ya? Ha, jadi mungkinlah kemungkinan sebab berdasarkan ke susunan ayat mungkin ada kisah umat Nabi Ibrahim dalam tu, Nabi Lot, Nabi Shu'ib, ha, mungkin dia di di dalam tu. Seperti mana dalam tafsir Al-Aisar yang kita baca tadi tu. Jelas ya? Ha, tengok dia kata Nabi Saleh, ada Nabi Ibrahim, Nabi Lot, Nabi Shu'ib. Okey jelas ya? Okey. Jadi kita teruskan dengan ayat nombor 43. Jadi sedikit sebanyak kita tahulah umat-umat lain tu termasuk dalam nabi apa dan apa nama kaum dia, umat dia. Okey. Kemudian Allah Taala menerangkan okey. matasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yashtirun Okay, apa makna ayat nombor 43 Allah memberitahu bahawasanya ma tasbiqu min ummatin ajalaha uh, suatu umat itu ha, perkataan umat juga kata umat ya okay, umat Okay, setiap umat suatu umat itu tidak ada kuasa tasbiqu mendahului tasbiqu maknanya mendahului ajalaha ajalnya tempoh hayatnya wa ma yastakhirun dan mereka juga tidak boleh apa tidak dapat melambatkannya melambatkannya jadi isu utamanya pasal apa? Pasal ajal kan. Betul tak? Pasal ajal. Maknanya pasal kematian. Allah bagi tahu umat-umat yang lain tadi tu setiap daripada mereka tu mereka tak boleh nak mendahului ajalnya dan mereka juga tidak boleh melambatkan ajalnya. Faham tak isu dia? Faham kan? Isu pasal apa? Isu pasal apa? Pasal ajal. Ajal. Ha, contohnya kaum Nabi Allah Ibrahim. Ha, mereka tak ada kuasa nak mendahului ajal, tak ada kuasa nak melambatkan ajal. Kaum Nabi Allah Shu'ib contoh mereka tak boleh nak mendalui ajal mereka mereka juga tidak boleh melambatkan ajal mereka okey begitu juga kala kaum nabi allah lut alaihi wasallatu wasalam mereka tidak boleh mendalui ajalnya tidak boleh melambatkan ajalnya okey isunya adalah ajal dekat sini dikaitkan ajal dengan peristiwa apa ajal dekat sini dia nak kaitkan dengan ajal berkaitan dengan ajal apa? Ajal sebab apa? Kemusnahan sebab. kaum ke ustaz? Hmm? Kemusnahan kaum tu. Apakah? Apakah tak dengar uh, kemusnahan kaum tu. Uh, Okey. Benar. Jazakillah khairan. Ayat 43 ni Allah Taala nak bagi tahu tentang kaum-kaum umat-umat lain ni yang Allah utuskan tu, mereka ni kalau Allah dah tentukan azabnya nak datang bila, mereka tak boleh nak apa, nak mendahului ataupun nak melambatkannya. Uh, itulah makna ataupun pengetrian kepada apa, uh, kepada maksud ayat ni dia dikaitkan dengan uh, tempo kalau Allah nak binasakan satu umat ni tak ada siapa boleh lari tak ada siapa boleh elak okey jelas okey kita baca dulu tafsiran Ibnu Kathir okey Ibnu Kathir kata apa Ibnu Kathir dia kata ayat 43 ni maknanya dia kata yakni bahkan mereka akan dimatikan sesuai dengan apa yang telah ditakdirkan ditetapkan oleh Allah Taala bagi mereka di dalam kitabnya al-mahfuz dan pengetahuan Allah sebelum mereka diciptakan lagi. Ha maksudnya bila kata a ha, mereka kalau sampai azab Allah mereka akan binasa, mereka akan dimatikan sesuai dengan apa yang telah Allah tetapkan di dalam lauh mahfuz. Itu ulasan daripada Ibnu Kathir. Okey, dapat dah? Jelas ya tentang ayat di? Okey. Sebelum kita teruskan, ada perkongsian yang saya nak kongsikan tentang perkataan umat. Tengok perkataan umat dekat sini. Umat ni. Ya? Okey. Apabila kita baca ayat Quran Jumpa perkataan umat Kita kena tengok konteks ayat Jangan kita cepat-cepat mentafsirkan umat Maknanya umat Faham tak maksudnya? Ha. Tidak semua perkataan umat Bermakna umat Jenis orang lah Okay, saya akan kongsikan maklumat ini. Sekadar maklumat tambahan untuk kita belajar. Mana nota saya ni? Sekejap. Sekejap ya. Sekejap je saya. Saya keluarkan nota. Sekejap ya. Hmm. Okay. Kita ambil dengan maklumat. Uh, nampak tak nota yang saya kongsikan ni? PowerPoint nampak tak? Nampak, nampak tak? Nampak. Alright. Okey. Ini nota ni saya bentang kepada uh, beberapa tenaga pengajar lah untuk ajar pasal tafsir tu. Okay, tengok umat. Okey eh. Gini eh. Okey, perkataan umat. Kena salin lah, kena salin nota ni ya eh? Untuk kita dapat mengetahui tentang apa makna umat. Okey. Kalau kita rujuk dalam kamus dewan, dalam kamus dewan bahasa dan pustaka lah. Okey, perkataan umat ni inilah definisi dia. dalam kamus dewan kalau kita baca umat ni lah maksud dia lah pemeluk atau penganut suatu agama. maksud umat tu juga maksudnya pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bermakna seluruh rakyat yang keempat seluruh bangsa manusia. Ini umat yang kita fahamlah. Ah ha, tetapi dalam al-Quran adakah perkataan ummah itu dia merujuk kepada empat-empat makna ni sahaja seperti yang termaktub dalam kamus dewan Nah kita kena tengok dekat sini. Ha, inilah di dalam al-Quran. Ha, tulis dekat situ. Dalam al-Quran perkataan ummat boleh merujuk kepada lima makna. Pengertian pertama boleh membawa maksud sekumpulan manusia. Yang kedua perkataan umat, dia merujuk kepada makna agama. Akan berbeza. Yang ketiga kadang-kadang perkataan umat. Dia merujuk kepada masa ada ha, berbeza dah dengan orang yang keempat perkataan umat kadang-kadang dia merujuk kepada imam ataupun ketua pemimpin yang patut dijadikan contoh ha, yang kelima dia merujuk kepada kelompok yang tertentu. Okey. Ada perbezaan tak penggunaan perkataan umat dalam Quran? Ada beza. sebab tu kalau jumpa umat jangan cepat-cepat kita nak terjemah sekumpulan manusia atau kelompok manusia tertentu. Belum tentu lagi. Kena tengok konteks ayat. Kena tengok konteks ayat. Okey, saya tunjukkan contoh Eh. Yeah. Bagi lima-lima ni. Dah tertera salin? kelima-lima maklumat mengenai perkataan umat? Dah Ustaz. Alright. Saya tunjukkan bagi setiap lima contoh ini. Ayat dia. Okey. Nombor satu. Nombor satu tadi maknanya apa? Sekumpulan manusia kan? Ha, kita akan tengok dalam surah apa tu? Ni dalam surah Al-Qasas ayat 23 kan? Kita jumpa perkataan umat ini kisah Nabi Allah Musa. Ha. Nabi Allah Musa kan ketika dia melarikan diri pergi ke Madian, dia nampak apa? Ha. dia nampak dia kata, walama warada ma amadian wajda alaihi min minan nasi yasqun. Ketika dia sampai dekat telaga tu, di negeri Madian dia tengok dekat situ ada satu umat. ada ha, perkataan umat. Maknanya umat dekat sini bukanlah kita macam macam umat umat Nabi Muhammad ke umat Nabi Nuh ke. Dia bukan masuk umat yang umat yang makna besar tu, bukan umat tertentu. Dia umat dekat sini maknanya sekumpulan manusia. Ha, nampak tak ada perbezaan. Beza tu. Ha, jadi yang sedang memberi minum kepada haiwan masing-masing. Okay, itu pengertian pertama. Okey, perkataan jumpa tak kata umat, jumpa kan ada umat. Okey, pengertian dua. Pengertian dua tadi kita kata apa? Apa makna umat yang kedua? Kita kata dia adalah makna apa? Agama kan? Agama ustaz. Ha, okay, kita tengok. Ayat mana? Tengok dalam suratul Baqarah ayat nombor 213. Allah kata apa? Kanannasu ummatan wahidah. Fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashirina wa munzirin. Allah kata pada mula-mula manusia tu ialah umat yang satu. Ah ha, umat dekat sini makna apa? adalah agama yang satu. Asalnya kita ni agamanya satu je. Ha. Maka Allah hantarlah para Nabi beri gembira, berikan peringatan. Tapi akhirnya macam mana sekarang orang boleh berpecah belah. Ada agama ni, agama ni. Ha. Itulah dia kalau orang buat syirik saja, dia akan terpecah, berpecah. Tapi pada asalnya kita ni agama kita semua adalah agama apa? Agama Islam. Ha, partner, maknanya, asalnya kita ni di kan dilahirkan semua di atas fitrah. Okay. Tengok pengertian ketiga. Pengertian ketiga tadi makna apa? Makna Masa. apa? Masa. Masa. Okay. Tengok dalam surah Hud ayat nombor 8. Allah kata apa? Wala in akhurna anhumul azab ila ummatim Ha, jumpa perkataan umat. Cuba tengok konteks ayat. Allah kata, dan sesungguhnya jika kami tangguhkan azab itu, akhurna, kami akhirkan azab itu daripada menimpa mereka hingga ke suatu umat yang tertentu. Ha, kalau kita terjemah betul umat, kita faham macam, oh sampai ke orang ke? Ha, tak, umat di sini maknanya apa? Ma-sa. Nampak? Jelas? Kan, umat. Okey, jelas ya? Dapat? Salin? Sempat? Okey. Kita pergi kepada pengertian yang keempat. Pengertian keempat tadi apa? Pengertian Dengan keempat yang tadi menjadi apa? Ikutan. Ya, leader, ketua yang menjadi ikutan. Tengok dalam surah An-Nahl ayat 120. Allah Taala kata apa? Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Allah kata apa? Sesungguhnya Ibrahim adalah seorang umat. Apa makna umat dekat sini? Umat dekat sini maknanya apa tadi? Dia adalah seorang pemimpin imam ketua yang apa? Yang patut dicontohi. Ha, tengok Allah panggil Nabi Ibrahim umat. Jadi kalau kita semata-mata faham perkataan umat dalam bahasa kita, dia mesti merujuk kepada ramai kan? Merujuk kepada ramai. Tapi Ibrahim seorang. Kenapa Allah panggil dia umat dan ha, membawa makna lain? dan yang terakhir sekali. Apa makna umat tu tadi? Kelompok atau Tentu. kumpulan yang tertentu. Allah Ta'ala kata tentang dalam suratul Al Al-An'am ayat nombor 36. Allah kata, وَمَا مِنْ دَابَةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرِ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا Omamun amsalakum. Allah kata tidak ada seekor binatang pun yang melata di bumi dan tak ada seekor kuda yang terbang. Sejak Tuan ni saya nak Kejap saya nak tengok anak saya dia, dia, dah buka dah buka ke belum kelas online. Kejap ya tuan Puan, kejap. tuan-tuan ya. Nah, nak tengok anak kelas online tu kadang-kadang dia dia tak perasan jam. Ya. Uh, jadi dia sama-sama naiklah. Ayah ada kelas online, dia pun ada kelas online. Jadi kadang, -kadang saya terlepas pandang juga. Okey. Jadi kita baca ini Allah kata uh, dan tidak ada seekor pun burung yang terbang dengan kedua-dua sayapnya kecuali mereka umamun. Umat-umat seperti kamu. Apa makna umat dekat sini? Dia seperti kelompok yang tertentu. Okey, dah dapat dah makna umat tadi? Okey, patah balik kepada ayat yang kita tadabur tadi. Okey, kita patah balik kepada ayat yang kita tadabur tadi. Jadi dekat sini, umat dekat sini makna apa? Umat dekat sini kita fahamlah dia bermaksud apa? Uh, apa? Uh, kumpulan manusia ataupun kita boleh masuk yang kelompok manusia yang tertentu Okey jelas ya. Okey satu lagi uh, ada satu lagi uh, mungkin kita saya rasa perlu juga untuk saya terangkan begini. Kejap ya. Uh, saya tutup yang ini dulu. Izinkan saya tunjukkan tuan-tuan sesuatu. Okay, ada sesuatu yang sangat baik kalau tuan boleh belajar. Sekejap ya, ambil baluman ni. Okay, saya buka sekarang. Hmm. Okay. Tengok ayat ni tadi, tengok ayat tadi ya. Eh. Okay, dekat sini. Ayat 43 ni, ayat nombor uh, 43... Allah Taala sebut apa yang mula-mula mendahului lepas tu baru sebut meakhirkan betul tak tentang apa tentang ajal okey soalannya adalah kenapa ayat ini Allah sebut pasal ajal Allah kata mendahului baru melambat Kenapa? Kerana ada ayat dalam surah lain, dia beza bunyinya. Ha, saya tunjukkan kata tuan-tuan. Uh, jom tengok kepada negasi uh, Quran yang saya nak paparkan. Okay. Nampak tak? Saya buka laman web legacy Quran ni. Nampak Ustaz. Okay. Buka surah Al-A'raf. Okey, buka surah Al-A'raf. Okey, kita tengok ayat nombor 34. Kita tengok ayat nombor 34. Kenapa ada image ni? Image. Okey. Buka ayat nombor 34. Okay, kejap ya. Kenapa dia? Oh, tak ada ayat Quran ke? Sekejap. Kejap ya. Sekejap ya. Dia tengah loading ya. Okey. Buka yang nombor 34 dalam suratul al-a'raf. Siapa ada Quran tengok buku surat berapa? Ayat 34 dalam surah al-a'raf ni. 154 ustaz. Surah 154 ustaz. 154 jam. Awat dia tak keluar kat sini. Sekejap. Siapa yang ada? Oh, ada ada ada. Dia macam tak ada di sini sekejap. Kenapa dia tak ada? Keluar kat sini Kejap Kejap ya. Pelan-pelan kita belajar ya. Pelan-pelan. Tengok keluar tak kat sini. International. Hmm, tak keluar ayat tu yang mana. Okey tak apalah. Tu oh, ada ada. Alhamdulillah. Tak ayat dia dia macam tak keluar kat sini. Dia Okey jap okay, ya. Okey muka surat berapa tadi? 154. Okey. Mm -hmm. Macam ni. Allahumma salli wa sallim ala Nabi Muhammad. Siapa tak keluar? Okey, Ya. Dia, dia macam ni je. Okey. Macam ni. Keluarlah ayat dia, tak apalah Okay Kalau siapa dekat, tengok ayat nombor 34 Allah Ta'ala sebut pasal ajal kan Allah kata Dan bagi tiap-tiap umat ada ajal Maka apabila datang tempohnya Tidak dapat dikemudiankan Dan tidak dapat didahulukan Maksud dia begini Dalam surah Al-A'raf Allah kata ajal tu tak ada siapa boleh lewatkan tak ada siapa boleh cepatkan faham tak jelas tak faham kan eh? beza tak dengan ayat nombor uh, yang kita baca tadi tu ayat nombor 43 ayat 43 Allah sebut ajal tu didahulukan diakhirkan betul tak Betul Ustaz. Ada perbezaan. Ada perbezaan. Apa beza dia? Dulu di atas yang... Okey. Okey. Rahsia dia adalah... Okey, bukan rahsia lah. Dalam ayat 34 ni, kalau ayat dia menyebutkan macam Allah kata ajal ni, kalau dia datang, tak ada siapa boleh lewatkan tak ada siapa boleh boleh awalkan ia merujuk kepada ajal bagi semua manusia. Baik dan buruklah dia umum. Siapa pun manusia dia beriman, contoh, dia termasuk dalam maksud ayat ni. Maknanya ajal kalau datang, dia tak boleh nak diakhirkan, tidak boleh didahulukan tetapi waktu kita baca surah uh, surah apa surah al-mu'minun ni ayat dia lain pula Allah sebut. Allah kata apa? Tidak ada siapa dapat mendahulukan, tak ada siapa boleh melambatkan. Kenapa ada perbezaan? Okey mudah je. Mudah tu berdasarkan kajianlah. Okey, berdasarkan Uh, kajian oleh uh, Dr. Faldil As-Samarai Dia kata Kalau ayat yang ajal Dia sebut dulu Mendahului Atau melambatkan Ayat ini Sebenarnya Dia nak mengkaitkan Ajal dikaitkan Dengan binasa uh, Ataupun adab Faham tak maksudnya? Mereka. Kalau ajal bagi orang nak kena azab, Allah Ta'ala akan sebut style ayat dia macam tu. Ha, turasi dia. Faham tak? Kalau orang yang mati biasa, mati bukan sebab kena azab. Faham tak? Mati biasa, mati bukan kena sebab azab. Ha, itu yang tadi surah Al-A'raf ayat 34. Macam mana kita nak tahu mati bukan sebab azab? Kalau mati ajal sebab azab, kena tengok. Allah sebut perkataan apa dulu? Jika Allah sebut ajal tu didahulukan menyebut tidak ada siapa boleh mendahului dan mengakhirkan, maknanya ajal itu dikaitkan dengan binasa ataupun azab. Tapi kalau macam suratul al-A'raf Allah sebut dulu a uh, lambatkan lepas tu baru ajal tu Allah kata awalkan a ha, ia kematian yang dia yang biasa. Nampak tak perbezaan? Kita mungkin tak perasan. Sebab kita faham ayat tu sama je Maksud dia ajal tu tak ada siapa pun boleh uh, Berkuasa nak lewat atau akhir Tapi kalau kita perhatikan betul-betul Ketika Al-A'raf Allah sebut tak ada siapa boleh lambatkan ajal tu Tak ada siapa boleh awalkan Tapi pada ayat 43 beda pula Tak ada siapa boleh awalkan Tak ada siapa boleh lambatkan Maka kata Dr. Fadhil As-Samarai bahawa Kalau Allah sebut style ayat Macam 43 ni Dia dikaitkan ajal Yang dikaitkan dengan ajal Mendapat azab dan ketidakasaan Peher tak? Kedok peher Faham tak? Faham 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 Okay Itulah Di antara yang Kita mengkaji bagaimana Allah taala ni maha hikmah. Ha uh, itu di antara uh, kehalusan dalam kita membaca ayat-ayat al-Quranul Karim. Okey. Jadi kita teruskan dengan ayat yang berikutnya 44. Ah uh, dan abillah. Ah uh, 44 Allah taala cerita tentang umat-umat tu. Okey, mereka ni apa yang berlaku dalam hidup mereka ni Allah mengatakan summa arsalna rusulana tatra kemudian umat-umat tadi maksudnya kan mula-mula Allah Allah datangkan dulu umat apa ada dulu umat tu Maksudnya umat tu kan umat yang jahat betul tak Yang akan dapat kebinasaan kan yang mensyirikkan Allah. So apabila umat tu dah melakukan kerosakan Allah akan hantar siapa? Allah akan hantar kata Allah arsalna kami mengutus kami menghantar rusulana rasul-rasul rusul kami tatsra silih berganti maknanya lepas datang nabi Ibrahim datang nabi lain datang nabi lain datang nabi lain itulah maksud dia kenapa Allah nak utuskan rasul ha, tentulah rasul itu fungsinya untuk apa? Amal ma'ruf nahi mungkar. Okey, faham ayat tu kan? Okey. Apakah tindakan reaksi umat-umat itu setelah Allah hantar rasul-rasul tu? Allah kata kullama jaa ummatar rasuluha kadzabu setiap kali sesuatu umat itu didatangi rasulnya mereka mendustakan rasul yang Allah hantar itu okey Allah bagi tahu kalau umat nabi Ibrahim okey Allah hantar nabi Ibrahim tapi umat nabi Ibrahim mendustakan dia tak percaya menolak yang Nabi Ibrahim tu adalah Rasul Allah. Mereka mendustakan. Allah hantar Nabi Lut kepada kaum dia. Contoh, mereka tolak Nabi Allah Lut. Allah hantar Nabi Shu'ib kepada kaum dia. Mereka apa? Mereka tolak Nabi Allah Shu'ib alaihimussalatu wassalam. Maksudnya, mereka tak percaya yang yang nabi rasul-rasul itu adalah utusan-utusan Allah itu makna mendustakannya jadi kalau mereka dah mendustakan rasul-rasulnya maknanya sudah pastilah mereka tak akan dengar nasihat rasul tu betul kan tentu mereka tak nak berubah mereka akan berada dalam kesyirikan dan macam-macam yang mereka akan buat lalu lalu Allah tetapkan kalau umat-umat tu mendustakan para Rasul, Allah kata apa? Faats faats ba'na ba'zohm ba'zoh. Lalu ataupun maka kami binasakan umat-umat yang demikian satu per satu. Ha, perkataan ba'na بَعْضَهُمْ ba'd Maknanya Allah Ta'ala kata Kami binasakan Umat-umat Yang tersebut Satu Per satu okay, Faham ya ayat dia ha, Maknanya kalau kita buat Flow dia Flow dia Catat alih dia Mula-mula Allah Ta'ala Cipta Cipta apa Ciptalah umat Umat-umat tertentu lah Betul Lepas tu umat tu jika mereka mensyirikkan Allah ataupun mereka buat amal yang sangat teruk macam kaum Nabi Allah Lut kan maka Allah Taala akan buat apa Allah hantar rasul Ini nah, ni perlu perlu ayat dia lah cerita hantar rasul hantar rasul rasul itu kalau dah dihantar ha, dia bagi nasihat sebagainya jadi umat tu buat apa mereka tolak rasul tu mereka tak percaya rasul tu jadi apabila mereka dah tolak rasul itu Allah buat apa Allah binasakan ha, Allah binasakan Lepas Allah binasakan umat-umat itu, Allah jadikan umat tu sebagai apa? ayat berikutnya kata waj'alnahum ahadif Allah kata kami jadikan perihal mereka sebagai buah mulut orang buah mulut orang ni maknanya orang-orang akan sentiasa menceritakan kisah umat-umat yang dibinasakan tu macam kisah umat Nabi Allah Lut kan. Sampai ke hari ni tak? Cerita dia selalu di canang-canang kan. -canang, kan? Orang selalu duduk cerita, ingat tak kisah umat Nabi Allah Lut, mereka dapat apa, mereka dapat apa. Sampailah ke hari ini, Allah Ta'ala telah jadikan buah mulut orang. Maknanya, kisah mereka yang telah dibinasakan itu, mereka yang telah mendustakan para Rasul itu, walaupun Rasul itu Allah Ta'ala hantar kepada mereka, ha, jadi dia menjadi apa? Menjadi buah cerita, peringatan kepada orang yang datang selepas mereka. Okay, faham kan? Ha, lepas tu dia jadi apa? Dia akan jadi uh, buah mulut orang lah. Itu kalau kita nak susun ayat dia. Okey, buah mulut orang. Orang ada cerita lah. Okey, lepas tu, mereka ini Allah kata sebagai apa? فَبُعْدَلْ لِقَوْمِ اللَّا يُؤْمِنُونَ Maka binasalah. budal Maka binasalah orang yang tidak beriman. Okey, binasalah ni, maknanya budal ni, maknanya dalam tafsir al-Munir mengatakan maka binasalah kerana apa kerana mereka jauh daripada rahmat rahmat Allah. maka binasalah maknanya mereka itu dijauhkan daripada mendapat rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa kerana mereka la yu'minun mereka tidak mahu beriman okey maknanya mereka ni jauh dari apa dari rahmat Allah okey rahmat Allah okey nak lebih faham lagi cuba kita baca pentafsiran ulama lah. ini kita faham lah apa makna kemudian kami mengutus rosu-rosu silih berganti yang ini saya rasa tetap faham lah. Okay. kalau rosul tu Allah hantar, mesti rosul tu akan ajak kepada apa? macam contoh, kalau kita ambil ayat suratun Nahli, ayat 36, Allah kata, وَلَقَدَ بَعَثْنَا فِي كُلِّ ummatin رُسُولًا Sesungguhnya kami telah mengutus pada setiap umat itu seorang Rasul. Rasul itu akan beri nasihat apa? أَنِعْبُدُ اللَّهَ وَاشْتَدِبُوا طَارُودًا Maka Rasul itu akan kata pada mereka, hendaklah kamu menyembah Allah dan jauhilah ta'ud. Apa makna ta'ud? Torut tu mudah je. Mana-mana makhluk yang disembah selain Allah, mereka termasuk dalam makna Torut. Okey, jelas ayat ni? Okey. Lepas tu, apa makna setiap kali sesuatu umat tu Rasul datang, mereka mendustakan? Okey. Ya'ni kata Ibn Kathir majoriti dan kebanyakan dari mereka. Bukan maknanya semua umat tu 100% tak. Contohnya kaum Nabi Allah Ibrahim. Ada yang ikut Ibrahim. Kaum Nabi Allah Lut. Ada yang beriman dengan Nabi Allah Lut. Tapi yang ikut tu hanya sedih sedikit. Tetapi yang ramai mereka telah menolak kerosulan rasul-rasul yang Allah hantar kepada mereka. Okey, apa makna kami jadikan perihal mereka sebagai buah mulut? Apa maknanya? Ha, ya, yakni berita bahan perbicaraan bagi umat manusia. Maknanya bahan perbicaraan maksudnya kita kalau nak cerita kisah-kisah terdahulu, kita akan ambil kisah mereka. Sebagai apa? Sebagai sempadan, jadikan sebagai pengajaran untuk kita. Okey. Kemudian, kita tengok dalam tafsir lain pula. Kalau kita rujuk dalam tafsir Taisir Al-Karim. Ha, ni, yang ni bukan tafsir Al-Aisar tadi. Ni tafsir lain. Ah, ha, namanya Taisir Al-Karim. Ah ha, yang ini kalau tuan nak tulis pengarang dia siapa? As-Sa'di. Ah ha, ataupun orang panggil tafsir As-Sa'di. Tafsir ni pun bagus. Boleh di buat rujukan dia panggil tafsir as-sa'di ha, nama kitab tafsir mudah nak ingat dinisbahkan kepada penulisnya kalau macam Tafsir Ibnu Kathir Maknanya pengarangnya Ibnu Kathir Tafsir As-Sa'adi Pengarangnya memang namanya As-Sa'adi ha, Tafsir Al-Qurtubi Kerana pengarangnya nama Al-Qurtubi ha, Bahasa daripada Cordoba. Tafsir Al-Qabari pengarangnya adalah nama at-tabari. Ha, begitu. Tapi nama kitab tafsir itu secara khusus adalah Taisirul Karim Ar-Rahman fi Tafsirul Kalamul Mannan. Orang jaranglah sebut nama tafsir Taisir. Ah ha, buka tafsir Al Tafsir Taisir. Orang sebut tafsir Sa'di Sa jelah. Okey tak apa. Sambil-sambil kita belajar Kita belajar juga Kitab rujukan kita Dalam bidang takfir ha, Tadi saya sebutkan kan Jangan keliru dengan takfir ni Yang saya sebut atas tadi tu ha, Kalau tadi ni namanya Al-Aithar ha, Kalau Al-Aithar Pengarang dia nama siapa? Jabir Syekh Jabir Eh bukan Syed Jabir, nama dia begini. Nama dia adalah Abu Bakar Abu Bakar Jabir Al-Jazair Abu Bakar Jabir Al-Jazair Nama kitab tafsir dia Al-Aithar Ha, Tentang nak tengok kolisi-kolisi tafsir Tentang mai rumah saya, saya tunjukkan Setakat ni saya tengah mengumpulkan lagi Kitab-kitab tafsir dalam kolisi maktabah lah Supaya apabila saya tak ada nanti eh, ya, Satu hari nanti Kitab, ialah sebab sekarang ni ramai orang Sudah guna-guna ibu e kan Banyak dah sekarang guna ibu e ya. Tapi sebenarnya Dia ada kelainan tau kalau kita buku ni kalau kita ada yang bercetak tau tapi isu besarnya kita kena beli rak akan makan ruang ha itu dia punya ke kelemahan mengumpulkan kitab taksis secara bercetak ha dalam dunia pendidikan dah diterima jika kita merujuk kitab taksis dalam bentuk ebook ha dalam bentuk pdf tu dia dah dah boleh terima dah Ha, tapi kalau kita nak simpan semua kitab-kitab tafsir yang bercetak eh ha memang kalau kalau nak pindah rumah kitab saja lebih banyak daripada barang rumah ha, sebenarnya tapi tuan Puan, sebab kita tuan Puan, ya eh, dia punya bagus dia adalah bercetak ni dia lain tau kita hidup dalam psikologi kita tiap-tiap hari kita nampak kan Lepas tu dia punya bau dia, dia punya tu macam beza tau. Cium bau bukit tak ada. Ha, dia punya lain tau. Dia dia ada feel banyak daripada tengok dekat PDF tu. Dekat kita tengok dekat PDF kan dia memang tak sama. Ha, jadi kalau tuan ada rezeki nanti jalan, rumah saya saya akan tunjukkan koleksi-koleksi tu. Ya, yeah, memang uh, supaya masyarakat kita ni saya kadang-kadang ramai orang tanya uh, macam mana taksir tu, berapa cilid, apa konten dia. Setakat ni Alhamdulillah lah dengan rahmat Allah, saya boleh cerita lah. Uh, uh, cetakan mana, metodologi kita tak tu macam mana, mana yang tak ni, apa kelemahan dia, apa kekurangan dia. Ha, yang itulah. Okay, itu sekadar pengkosian pada tuan-tuan perempuan. Okay. Nanti panjang umur saya, kalau ada ruang ni kita, saya akan senyapkan gambar, saya akan ceritakan sikit-sikit. Mungkin nanti saya akan buat satu sesi kot. Saya dalam tengah mencari ruang nak bentangkan. Uh, tafsir ni, apa kelebihan dia, apa kekurangan dia kalau masyarakat awam nak rujuk pada tafsir mana. Okey, kita teruskan pada penerangan lanjut. Okey, kita tengok dekat sini. Uh, kita tengok dekat sini. ya. Okey, ni kita fahamlah ya. Uh, apa makna menjadi buah mulut tu saya rasa semua orang fahamlah. Okey, sekarang kita nak tengok apa makna maka binasalah orang yang tidak beriman tu kenapa Allah Taala bagi ada ayat ni kenapa Allah Taala kata ayat ni lepas selepas mereka dibinasakan lepas tu menjadi buah mulut kan Allah kata fabu'dal liqaumil la ya ah, kenapa Allah kata maka binasalah orang yang tidak beriman Allah terpadam pula Okey, apa apa di sebalik Allah guna perkataan. Kita tengok apa kata Syekh Jabir dalam tafsir Al-Aitar. okey, dia kata apa? Syekh Jabir kata dalam ayat itu dia kata dalam hal ini terkandung ancaman yang keras untuk orang-orang Quraisy yang terus menerus dalam kesyirikan. Kita faham kan Al-Quran turun kepada siapa? Kepada Nabi Muhammad. Jadi secara tidak langsung cerita-cerita umat-umat yang Allah binasakan ni menjadi buah mulut mereka ni sebenarnya ia adalah Men, untuk me, apa untuk memberi amaran keras kepada orang-orang penduduk-penduduk Mekah khususnya yang penduduk-penduduk Mekah ni mereka berada dalam keadaan terus-menerus nak buat kesyirikan. Mereka terus-menerus mendustakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka terus-menerus menolak tentang ajaran Al-Quran apa yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sampaikan. Sesungguhnya kata Syekh Jabir, sesungguhnya sudah sunnatullah ketetapan Allah telah berlaku bagi mereka maka Allah pasti menghancurkan orang-orang yang berbuat dosa. Okey, faham kan tentang kenapa Allah nak cerita kisah-kisah umat terdahulu kepada kita? Ha, maknanya untuk kita ambil pelajaran. Okey. Jadi, mari kita lihat uh, pengajaran bagi ayat-ayat di atas. Ha, tuan-tuan, kenapa saya kongsikan dekat sini? Sebenarnya, saya nak tuan-tuan belajar, tengok ya, betapa baiknya kalau tuan-tuan ada taksir al aisa Macam saya sebut tadi tu. Kalau boleh beli, belilah. Okay. Kalau tak mampu, tak apa. Okay. Kan? Kita tengok. Dalam tasik Al-Aisar, kebaikan dia, dia ada letak kat sini lah. Nampak tak? Pengajaran. Okay. Selepas Syekh Jabir dia ulas ayat tadi tu, dia pun buat pengajaran. Dia kata, pengajaran pertama, pelajaran pertama. Dia kata, ajal yang telah ditetapkan bagi setiap individu ataupun ajal bagi satu umat tidak akan didahulukan, tidak akan dilewatkan. Ini adalah ketetapan Allah Ta'ala bagi makhluknya. Faham tak pengajaran ni? Faham tak? Faham kan? Pengajaran ni kan? Okey akan bagus dalam kitab tafsir tu dia tulis pengajaran satu, pengajaran dua. Ha, bagus kan? okey Yang kedua kata Syekh Jabir. Daripada ayat yang kita baca tadi tu 43 daripada ayat nombor apa? 40, 42, 43, 44 kan? Apa dapat, apa yang dapat kita belajar dia kata dekat sini dia kata penetapan sesuatu kebenaran sejarah secara ilmiah. Maksudnya Syed Jabir kata, fakta sejarah, dia kata, yang tak boleh kita nak tolak lagi, bahawa umat-umat terdahulu semuanya hancur akibat pendustaan dan kekafiran mereka. Tak ada seorang pun yang selamat ketika azab menimpa mereka kecuali orang yang beriman kepada siapa? Kepada Rasul yang Allah hantar dan ia akan terselamat hanya Rasul itu juga. Itu Rasul yang Allah hantar ha, ini dia panggil apa? Dia kata pengajaran dia dari sudut sejarah. Ha, tak boleh nak di nak ditolak lagi. Ha, tentang kisah-kisah umat yang terdahulu. Yang ketiga dia kata dimuliakan umat ini iaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa Allah taala tidak menghancurkan umat ini seluruhnya namun ada sebahagian yang lain tetap tinggal dalam keadaan hidup untuk mempertahankan hujah Allah taala kepada umat-umat dan bangsa-bangsa pada matanya sepanjang zaman maknanya kata Syekh Jabir kan walaupun kita katakan ni, umat Nabi Muhammad saja yang apa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ejak tahu puan ya okey nah. okey umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umatnya Allah Taala tidak musnahkan betul tak kan kalau umat Nabi Allah lut habis umat Nabi apa? Nabi Allah Shu'ib, habis. Umat Qabin Nabi Allah Salih, habis. Umat kaum Nabi Allah Hud, habis. Umat kaum Nabi Allah Nuh, habis. Tapi umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni, walaupun Allah Ta'ala memberi ancaman, cerita kisah-kisah dulu, kan korang boleh dapat azab yang sama, Allah boleh buat sekian-sekian, kenapa Allah Ta'ala tak hancurkan je penduduk Mekah tu? Hancurkanlah penduduk Quraisy tu. Uh, inilah kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah kita ni macam umat-umat Nabi yang dulu, rasanya tak ada dah umat-umat yang syirikkan Tuhan. jadi uh, kat sini kita belajar mulia kan kita nampak kan kemuliaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah bagi tempoh supaya bertaubat, baiki diri, jadi inilah pengajaran yang boleh kita dapat belajar. Maka habislah untuk pengisian kita tentang ayat nombor 42 sampai 44. Lepas tu baru kita nak masuk kepada kisah Nabi Allah Musa dengan kisah Nabi Allah Harun alaihi wassalam pada ayat 45, 46, 47, 48 dan 49. Okey, maknanya kita kena tengok pada nota yang satu lagi. Kita kena tengok nota yang baru yang ada saya berikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, dapat tak nota untuk ayat 45 sehingga nombor 49? Ada? Ada. Okey kita ada lagi dalam lebih kurang dalam 10 uh, minutes ada apa-apa pengisian uh, ada apa-apa pengkongsian dari tuan-tuan perempuan ada sebarang pertanyaan saya tengok dekat ruangan chat sekejap ya orang Israel okay. yang masih wujud okey ya yeah. yeah boleh tak nanti Ustaz tunjukkan uh, buku yang Aisyah tu, tu depan oh pasal oh, dia macam ada banyak banyak version dia macam ada banyak version ah ha, dekat Shopee dia ada macam-macam macam-macam corak yang satu eh okey sekejap tafsir al aisar dia corak okey yang ni ke saya tunjukkan sekejap nampak tak ni nampak tak oh nampak ah ha, okey ah yang ni yang biru ni yang ini yang, yang ah ni uh, setakat terjemahan yang ada dalam koleksi saya lah yang biru ni Darus Sunnah Ustaz? Ya Darus Sunnah dia penerbit dia Darus Sunnah ni Indonesia lah nah, kalau tengok harga dia berapa tu RM490 dekat Shopee RM490. Tengok ada berapa jilid tu kan? Ada tujuh jilid. ah. inilah koleksi kat rumah. saya ada koleksi yang di sini lah. 7 tujuh jilid. Ha ni tafsir al-Aisah dia ada sampai jilid ke 7. Hmm. Okey, kalau boleh kalau Ada kelapangan ruang boleh belilah. Ha hmm. ya buat. Okey. Tu untuk soalan tadi. Baik, ada pertanyaan lain yang boleh kita bincangkan, ada nak kongsi apa-apa pun boleh juga. Nak luahkan perasaan pun boleh juga. Okey. Orang Israel yang masih wujud di Palestin tu mereka kaum Nabi Muhammad atau kaum Nabi Allah Musa. Hmm. Uh, bangsa apapun, okey, uh, keturunan apapun yang pasti mereka mesti mengikut uh, agama mengikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah ha, sebab kita tak dapat nak pastikan adakah orang Israel tu, orang Yahudi di Palestin tu mereka adalah kaum apa? Adakah dia kaum Nabi Musa? Jawapan dia begini. Okey ya. Sejarah Asal Usul Okay, asal usul Bani Israel dia bermula pada zaman Nabi Allah Yaqub alaihi salam. Okey, okey. Maknanya bash yang pertama Bani Israel adalah daripada anak-anak Nabi Allah Yaqub. Okey. Lepas kisah Nabi Allah Yaqub, munculnya zaman siapa? Uh, maksudnya zaman yang sama adanya Nabi Allah Yu Yusuf. Okey, jadi Nabi Allah Yusuf tu salah seorang uh, bani Israel lah sebab dia anak Nabi Yakub. Lepas zaman Nabi Allah Yusuf, bani Israel kan dia kan, uh, kan Nabi Allah Yusuf kan menguasai Mesir. Okey, lepas tu kan Nabi Allah Yusuf bawa adik-beradik dia semua masuk Mesir. Maka berkembang biarlah Bani Israel. Akhirnya datanglah Fir'aun. Allah hantarlah Musa. Okay? Dengan Nabi Allah Harun. Lepas tu bawa keluar Musa dengan Harun bawa keluar Bani Israel daripada Me Mesir. Okay, itu yang sampai masuk ke Palestin tu. Itu cerita dia. Tapi saya nak jawab. Adakah Ba eh, orang Israel di Palestin tu kaum Nabi Allah Musa. Jawapan dia adalah mereka ni nabi-nabi yang hujung. Bukan Nabi Musa saja. Okey, sebab selepas zaman Musa dengan Harun muncul zaman siapa? Lepas Musa dengan Harun muncul zaman Nabi apa? Musa. Nabi Daud. Daud eh. Ah ha, Nabi Daud. Nabi Daud ada anak, anaknya siapa? Sulaiman. Betul tak? Ha, maknanya Nabi Daud tu adalah Bani Israel. Nabi Bani Israel. Ha, maknanya Musa tu dah awal-awal lagi. Ha, sebab soalan tu tanya, adakah Bani Israel itu kau Nabi Musa? Okey. Lepas tu, lepas Daud, Nabi Allah Sulaiman. Lepas Nabi Allah Sulaiman, dikaitkan dengan Nabi Allah Ayub. Naik Nabi Allah Yunus. Nabi Allah Idris. Nabi Allah Zulkifli, dan mudah dia naik kepada la hujung naik zakaria. Ha, Nabi Zakaria. Lepas Nabi Zakaria, Zakaria dia ada anak kan? Siapa nama anak dia? Ya. Ya Yahya. Yahya. Ha, apabila sebut tentang Yahya, ha, baru munculnya siapa? Isa. Ha, ya, baru muncul Nabi Isa jadi sebenarnya Nabi Rasul yang terakhir bagi Bani Israel adalah Nabi Isa. Ha, Nabi, Rasul yang terakhir bagi Bani Israel adalah Nabi Isa. Boleh rujuk dalam surah Tussaf. Ha, kita duk ingat Nabi Isa ni tak ada kena mengena dengan orang Yahudi Sebab kita tahu Nabi Isa Sangat dekat dengan kisah apa Nafroni kan uh, Sebenarnya Nabi Isa adalah Rasul yang Allah hantar Kepada Bani Israel Tetapi Bani Israel Mereka tidak mengiktiraf Nabi Allah Isa mereka lah yang hendak membunuh Nabi mereka sendiri. Itu yang Nabi Isa naik kelah ke langit. Ha. Zaman kegebilangan Bani Israel itu adalah pada zaman Sulaiman. Tu yang kita kata ada tapak Sulaiman yang dekat mana? Yang dekat Palestin tu kan? Ha. Dia kita insyaAllah nanti pada umur saya lepas kita habis belajar kisah Nabi Musa sebab kita sekarang tengah setiap hari Sabtu malam Ahad kita belajar kisah Nabi Musa. Kita dah masuk siri ke-30 dah. Kita akan ambil mungkin dalam 40 siri. Ha, nanti saya akan sambung terus sampai uh, sampai sampai kisah Daud, Sulaiman, Zakaria, Yahya sampai Nabi Isa. Dan kita nak tengok sejarah Bani Israel. Jadi jawapan dia pada persoalan dekat ruangan chat itu Adakah Bani Israel umat Nabi Musa? Maknanya bukan Maksudnya dia ada kaitan lah sebab dia Nabi-Nabi-Nabi kan ha, Maknanya dia berlibatkan juga dengan Nabi-Nabi yang lain Wallahu ta'ala a'lam bisawak Jadi ada, ada juga persakutan dengan ayat yang kita akan belajar Kisah Nabi Musa dengan Nabi ha, Harun Kenapa orang selalu ingat Yahudi dengan Musa? Sebab apa? Kenapa orang selalu ingat kisah orang Yahudi Bani Israel dengan Nabi Musa? Sebab Nabi Musa ni Moses kan merupakan nabi yang diagung-agungkan diiktiraf oleh orang Yahudi sebab Nabi Musa lah merupakan ada kitab utama yang besar bagi Israel itu Taurat. Ha, tapi Nabi Isa mereka tak terima. Tetapi mereka menerima Musa. Nasroni mereka terima Nabi apa? Ah ha, macam ya. Okey, macam ni eh, ya. Musa kan. Okey. Orang Nasroni mereka mengiktiraf Nabi Isa. Ha, nampak ya? Eh? Tetapi orang Yahudi, mereka tidak mengiktiraf Nabi Isa. Tapi mereka mengiktiraf siapa? Mereka mengiktiraf Musa. Tapi orang Nasrani, mereka juga mengiktiraf Nabi Mu, Nabi Musa. Faham tak? Maksudnya Nabi Musa ni, Rasul yang diiktiraf oleh dua kumpulan besar orang Yahudi iktiraf Musa mengagungkan Musa orang Nasrani mereka juga iktiraf Musa orang Islam memang tak dapat dinafikanlah kita memang menerima Musa oleh kerana itulah di antara sebab kenapa berlakunya repetition kita panggil istilah takrar dalam al-Quran diulang-ulang kisah Nabi Musa kerana Nabi Musa ini dia diterima oleh semua agama. Faham tak? Kalau Allah ulang banyak kisah Nabi Isa, nanti orang Yahudi akan melarikan diri. Ya, sebab orang Yahudi memang menolak Nabi Isa. Tak, faham tak? Tapi kalau Musa, dia boleh masuk semua. Itu di antara hikmah lah. Kenapa kita jumpa banyak kisah Nabi Allah Musa diulang-ulang di dalam Al-Quranul Al Karim. Jelas saudara perempuan? Okey. Orang Islam, kita tidak menolak mana-mana Rasul. Selagi dia Rasul Allah, kita tetap percaya, kita tetap beriman. Ha, ini yang membedakan kita dengan orang Yahudi, kita dengan orang Nasrani. Okey. Orang Yahudi ada satu rasul yang dia tolak. Siapa lagi rasul tu? Siapa rasul yang orang Yahudi tolak? Muhammad. Ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang Nasrani dia tolak rasul apa? Muhammad. Ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampak tak perbezaan dia? Tapi kita orang beriman la nufarriqu baina ahadin mir rusuli. Okey. Jadi persoalan tadilah panjang minta maaf jawab. Kerana dia melibatkan sejarah, waktu saya kena lukiskan dia punya penulisan sejarah lah. taala alam. Baik ada ada mana-mana perkongsian yang lain tentang perempuan puan? Ada tak mana-mana perkongsian yang lain? Kejap okay, ya. Okay. Uh, dekat chat tu uh, kenapa pada masa-masa lalu Allah selamatkan orang beriman dan pada zaman sekarang Allah matikan orang-orang beriman hmm wallahu taala alam antara sebab kalau Allah nak matikan orang beriman ni antara sebabnya antara hikmahnya adalah untuk menjauhkan mereka daripada fitnah Ha, faham tak? Maksudnya kita ni lagi lama hidup, kita lagi lama terdedah kepada fitnah kepada agama. Mungkin iman kita semakin lama akan semakin nipis, akan semakin goyang dan sebagainya. Ha, sebab itu antara hikmah orang yang Allah matikan awal adalah untuk mengelakkan daripada terkena berada pada zaman fitnah. Okey. Ustaz boleh komen sikit jika segelintir orang kaitkan bencana yang timpa negara kita adalah bala dari Allah. Bolehkah kita fikir macam itu? <laughs> okey. Perkataan bala, okey, perkataan bala dalam Quran memang Allah panggil bala. Al bala. Okey, bala. Wa balawnahum. Cuma orang Melayu kita Kalau dia guna perkataan bala Dia mesti dia kata yang mana? Yang adab tak, kan? Betul tak? Ah ha, dalam Quran Kalau Allah guna perkataan bala Bukanlah merujuk kepada azab semata-mata Bala bermakna adalah ujian Musibah Ujian dia bukan musibah dia ujian pada tempat ujian sebab dalam Quran Allah gunakan perkataan wabalaunahum bilhasanati wassayati okey kejap saya tunjukkan jawapan tadi jawapan dia kalau orang kata macam banjir yang berlaku balak dari Allah betullah dari sudut term al-Quran Balak tu memang masuk ujian Cuma orang Melayu kita je Bahasa dia sangat terhad Dia ingat balak ni macam balak Tapi secara Kalau Quran tu memang betul lah Saya boleh buktikan pada tetap perempuan Dia punya itulah tak? Saya tengok pada waktu juga ya uh, Saya tengok sekejap uh, Ada tak Oh saya guna laptop yang lain Saya hmm, Saya guna laptop yang lain Saya kalau itu saya satu lagi tu ada dalam folder tu. Okay, tak apa. Jadi jawapan dia uh, kepada yang bertanya, jawapan dia iya boleh dikaitkan macam musibah banjir dengan ni memang kita boleh katakan dia adalah balak dari Allah. Cuma kita jangan faham balak yang macam balak tu yang seperti kita kata macam orang-orang nudi -orang azab. Tetapi balak ni makna ujian. dalam dalam term Quran betul ha, bala. ni dalam Quran dia termasuk yang baik sebab Tuhan kata wa balawna bil hasanati wa sayyiati. Kami uji mereka mi bala mereka dengan kebaikan dan keburukan. Okey. Dan kalau kita baca al-Quran, okey, memang semua yang berlaku kepada kita ini disebabkan tangan-tangan kita, disebabkan dosa-dosa kita. Kita faham macam tu. Okey, dalam masa yang sama, kalau musibah tu datang, orang baik pun kena. Kan? Orang tak baik pun kena. Ha, ini boleh dikaitkan, boleh jadi kenapa orang baik pun boleh kena? Ha, siapa yang dah mengikuti tadabur suratul al mulk? Kita dah ulas dah tentang. Uh, Kebinasaan ni boleh datang Salah satu sebabnya Kalau kita tidak buat Amar ma'ruf nahi mungkar Kau Faham tak maksudnya? Kalau Malaysia ni Kalau kita hidup sendiri-sendiri Tak ambil kisah tentang Amar ma'ruf nahi mungkar Kita tak nak Tak nak ajak orang buat baik Kita biarkan orang buat keburukan Akan menyebabkan azab tu Kalau Allah hantar Bukan kena dekat orang yang jahat tu je. Termasuklah orang yang baik-baik. Ayat Quran kata. Ha, jadi kita tak boleh menafikan. Ha, sudut pandang lain, sudut pandang lain, bagi orang yang beriman, dia kena ujian banjir itu adalah untuk membersihkan dosa-dosanya dan untuk meningkatkan darjat kemuliaan dia. Kat situ. Maknanya, ujian datang, kita jangan fokus pada dosa saja sebab orang sangat sensitif sekarang ni kan. Oh, kena banjir. Ha, itulah musibah bala dari Allah. Semua orang macam, eh aku ni jahat sangat ke? Ha, pertama, kita janganlah kecil hati sebab kita semua ni memang berdosa. Ha, kena faham tak? Ha? Ha, satu. Okeylah, kalau kita ni suci sangatlah sekalipun. Betul tak? Itu termasuk dalam ujian Allah nak angkat darjat kita. Ada orang daripada musibah banjir tu habis rumah-rumah dia kerugian beratus ribu, dia kerosakan kenderaan dia dia orang yang kuat solat ke dia tak kacau orang dia ah uh, orang yang macam ni ah uh, itu pusing dia untuk mengangkat mengangkat darjat. Ah uh, jadi jawapan dia boleh diterima lah. Ah uh, cuma cara cara nak menerangkan ialah kan dalam keadaan orang terkena musibah bawa topik macam tu pula jadi orang terkena musibah tu akan kagetlah dia terkejutlah. Jahat sangat ke aku uh, tapi kalau dia belajar sepatutnya kita kena ucap terima kasihlah kepada siapa-siapa yang ingatkan kita mungkin musibah ni Allah Ta'ala beri kepada kami kena juga mungkin kerana ada dosa-dosa kita kot yang kita yang kita ada buat pada Allah sebab memang ayat Quran sebut macam tu ha, kalau kita tak ada dosa pun kita tak boleh lari daripada apa? u G ataupun kena muhasabah mungkin kita ni banyak kot kita tak buat dosa tapi kita tak tegur orang lain buat dosa ada tak perangai orang macam ni sekaji dah jiran, -jiran? Ha, ni ada ha, itulah kan kita nampak terang-terang dalam grup WhatsApp ada orang buat benda muka kita nampak dalam media sosial orang buat benda muka tapi kita diam je jiran-jiran buat benda muka kita diam okey Quran kata kalau kau diam sampai masa azab Tuhan datang dengan engkau kau pun kena sekali. Ha, macam tu. Ada ayat Quran tu. Ha, kita dah bentang dekat tadabbur suratul al. Jadi semua itu adalah kemungkinan situasi satu, situasi dua, situasi tiga. Cuma cara kita nak terang tu orang yang tengah bersedih betul tak kena pula memang dekat keluarga dia. Ha, kenalah mengulas tu dalam keadaan apa kata orang apa? bahasa yang halus lah. bahasa yang halus. Dan, macam kita tengok kawan kita kena musibah. Takkan kita nak cakap dekat dia nak ada sedih tu? Ha, ni, do, ni dosa dosa kau buat lah ni kena musibah. Apa perasaan dia? <laughs> kan? Jadi cara kita cakap macam Nabi aja tu Nabi kata kalau Nabi jarang orang sakit kan Nabi kata apa? La baksa turun insyaAllah Nabi kata tak apa semua benda-benda ni membersihkan kita daripada dosa ah, tengok Nabi ajar dia sebenarnya maksud dia maksud dia betul tapi cara nak menyampaikan maklumat tu kadang-kadang kita boleh mengecikkan hati orang yang terkena musibah sepatutnya orang kena musibah ni kita bagi dia takziah kita pujuk dia kita hiburkan dia sabalah ha, sikit-sikit okey jelas itulah jawapan dekat ruangan chat tadi wallahu taala alah bisawab okey okey kita jumpa lagi nanti insyaallah pada kelas minggu depan ada kelas ke kak minggu depan kak ya ada kak kita pulang pada kelas selepas tak insyaallah tak ada insyaallah ada je insyaallah okey jadi saya serahkan pada kak-kak untuk -kak. kak, penutup kak Alhamdulillah Ustaz atas perkongsian pagi ini daripada ayat ke ayat ke 23 sampai ke ayat ke 4 ini Kak Syedah nampak berkenaan dengan kesyirikan lah ya kenapa Allah muka pada umat, umat yang terdahulu kerana mereka melakukan kemuka kesyirikan itu yang menampak dia kan Allah turunkan azab atas kebukaan Allah itu kan Jadinya Kak Jeda rasa relate juga lah situasi terkini dekat negara kita ni kan. Bukan bukan apa, bukan nak salahkan siapa-siapa tapi kira -kira kita, kita ingat tadi uh, apa yang berlaku dengan kisah-kisah um, yang disajikan dengan Malisafar, perkara-perkara hmm. yang yang syirik tu mem memberi mem mem membolehkan uh, manisafa tu mungkin teguran hmm. Allah jugaklah pada dia kejarakan bila dia tadabbur surah-surah yang kita tadabbur pada surah Muminun daripada petiga sampai empat ni rasanya Realiti juga lah hasilnya dengan keadaan kecilkan itu menyebabkan kemukaan Allah kan. Kalau kita tak jaga amal -am, amal yang boleh uh, menyebabkan orang kata Allah, benda yang syirik Allah Allah, Allah muka sangat. So, kita kena berhati-hatilah dan setiap kali kita punya apa, tindakan, cakapan, ucapan kita kan Ustaz ya? Itu saja yang kita dapat pada hari ini. Sejak kita hmm. dah dapur, insyaAllah. Alhamdulillah, jazakumullahu jazah khairan khairan sahabat-sahabat semua. Dan juga Ustaz yang dikasihi. Uh, kita jumpa lagi pada sesi akan datang. Uh, jika minggu depan uh, ada kekosongan atau kelapangan pada pihak Ustaz, insyaAllah. Kita, uh, kita, akan teruskan kelas ini. Okey, Kak. Allah. Subhanakallahumma bihamdika syadu ala ila ila anta. Astaghfiruka wa atu ilaih. Bila tafidaya, Assalamualaikum warahmatullahi